Selagi makin buka lagi tu lah ke entry. Jangan macam tu. Assalamualaikum guys. Sama lagi dengan saya Cik Fats. Okey, aku nak minta maaf sikit geng sebab lama tak buat video kan. Aku sibuk sikit geng. Okey, jadi terima kasih lah yang mana yang masih sugi lagi tengok video Cik Fats. Walaupun dah sebulan aku rasa ni aku tak upload video baru kan. Tapi tak apa, aku ingat hari ni aku nak upload lagi video. Video hari ni aku ingat aku nak buat weekly analysis lah. Weekly analysis. Lepas tu dalam video ni aku akan kongsi sikit lah kat apa semua. Macam mana kita nak konsisten. Macam mana kita nak konsisten dalam trade forex lah. Macam mana kita, cara kita nak konsisten. Nanti aku akan kasih tips sikit lah kat apa semua. Okay, jadi first kali kita akan tengok lah pair ikut lah pair mana kita nak tengok dulu. Macam biasa kita tengok lah dollar dulu lah geng. Dollar dulu. Okay, lepas tu baru kita pergi masuk pair lane. Lepas masuk pair lane tu kita akan aku akan kasih tips sikit lah apa yang mana betul-betul nak konsisten dalam forex ni. Apa cara yang apa kena nak buat, apa yang kena tahu. Okay, sekejap aku akan beritahu lah apa. Okay, first kali kita akan tengok dekat dollar index. Okay, sekarang ni dollar index kita boleh nampak geng. Kat sini kita boleh nampak dengan jelas sekali yang dollar ni tengah kuat, tengah nak naik tau. Tengah nak naik. Tapi kat sini ada resisten lah. Tapi kita tak tahu lagi lah dia boleh tembus ke tak resisten ni. Jadi kita standby aja dari sini lah resisten ni. Kalau dia boleh breakout resisten ni, dia boleh naik lagi. Tapi sebelah kiri ada lagi kawasan halangan. Banyak lagi kawasan halangan kat sini. Jadi kita tengoklah dia punya momentum lagi nanti. Kalau boleh breakout dia akan naik lagi. Macam tu je. Dollar index tengah kuat dan naik. Okey. Tapi kat sini kita tak tahu lagi. Boleh jadi dia reject, dia turun balik. Kalau dia turun balik, dollar index akan lemahlah. Itu je. Okey. Lepas tu kita tengoklah. Kita masuk major pair lah, major pair dulu. Okey, ni GBP USD. Macam tu. Okey, GBP USD. Okey, GBP USD ni kalau kita tengok kat sini, kalau kita trade kan, kalau macam ni kan, rupa dia, contoh kat sini ada breakout ke kan. Okey. Ni breakout, ini retracement. Okey, dia retrace balik kat sini, ada confirmation tak? Confirmation nak naik tak ada? Tak ada, dia drop lagi ke sampai sini. Sini ada confirmation, dia naik sampai sini. Tapi sampai sini kenapa dia drop balik? Dia tak naik terus, sebab apa? Okey, itu kita kena tahu juga. Kita kena zoom out lagi. Kita tengok kat zone 6 ni. Dalam kawasan ni, market tengah buat apa kat sini? Okey, kita tengok kat sini pun jelas kan. Yang market ni tengah sideway dekat sini. Jadi kalau apa masuk pi lah teknik apa pun, breakout apa pun, dia akan maintain macam tu je. Dia naik dia turun balik banyak. Dia naik banyak dia turun pun banyak. Macam tu. Kalau kita ni silap kawasan untuk entry lah. Sepatutnya kawasan macam ni kita tak boleh nak masuk. Apa-apa boleh nak masuk, tapi kita punya target tu tak boleh banyak sangat lah. Area resistance sebelum lah target kita. Jadi kalau macam ni apa perlu kita buat? Kita perlu tunggulah. Kalau macam ni kita kena tunggulah. Kena tunggu sampai dia breakout support besar ni ke. Major support ni ke kan. Dia breakout ni okey lah kan, kita nak masuk. Masuk sell pula, di reversal kan. So kita tengok lah daily. Daily kan dia buat apa. Okay, daily kat ni mungkin kan ni dia pergi kat sini untuk dia nampak reversal ke bawah. Tapi sekarang ni dia dalam zone sideway lagi.
Jadi kita relax dulu. Dia boleh naik, dia boleh turun. Ha, itu kita kena ingat lah. Walaupun kat sini kita nampak oh drop kuat, tapi belum tentu lagi nanti market buka persen dia akan jatuh. Mungkin dia boleh retrace balik ke atas. Aha. Itu kena tahulah. Jadi hati-hati. Nah, sell boleh, tapi sell cari tempat yang sesuai, yang okey. Ha. Tempatnya okey lah. Ha, macam dia dah break support ni, dia retrace balik. Masa tu nak sell dah tak ada masalah dah. Ha, kalau macam ni, time-time zone dia buat kawasan yang macam ni. Kalau apa trade breakout, hati-hatilah. Dia punya pergi tu tak, tak jauh lah. Macam sini dia breakout, dia retrace kan. Retrace balik dari sini, confirmation. Nampak dia drop pun sampai sini dia. Dia tak pergi, dia tak pergi turun bawah lagi. Sampai sini. Jadi sebab apa dia dia drop sampai sini je, sebab memang dalam kawasan ni, kawasan zone dia buat sideway. Jadi bahayalah kalau kita nak trade. Kalau sideway ni, kalau copy teknik mana-mana pun, kalau ada sideway kita tak boleh trade lagi. Okay? Jadi macam ni, macam mana kita nak ambil setup? Macam ni kalau boleh tunggu breakout lah, breakout support ataupun breakout resistance kat sini kan. Resistance ni kan, ok lah. Kita nak tengok market tu, momentum dia nak naik ke nak turun. Dia nak jadi uptrend ke naik ni downtrend kat sini. Ah, bila kita dah tahu benda tu, baru kita boleh masuk. Tapi kalau setakat apa nak trade H1, tak ada salah. Boleh je. Trade H1 boleh je. Pipit tak banyak lah. Okay. GBUSD settle. USD JPY. Okay. USD JPY ni. Sorry ni. Tak sihat. Okay. USD JPY ni. Aku ada nampak setup lah. Dekat. H4. Setup memang padu lah geng. Okay. Setup dia memang best lah. Setup dia. Head and shoulder geng. Haa. Head and shoulder. Boleh lah untuk nak standby dekat zone mana-mana kan. Okay. Dia buat bawah kiri tu. Dia drop. Naik buat kepala. Dia dah retrace. Dia dah breakout. Dia punya support dekat sini. Major support ni dia dah breakout. Dan sekarang ni dia tengah retrace. Ah. Jadi dia dalam zone kawasan bahu kanan. Okey, tapi kalau nak sell sekarang ni agak bahayalah, sebab dia boleh dia nak naik lagi sampai ni. Jadi tunggulah, hangpa tunggu je. Okey, tunggu sampai keluar formation nak drop balik kan, momentum nak drop ada, baru kita akan masuk. Contoh macam check dekat H4 ni kan. Okey. Dia close kena merah ni, dia apa, dia buat pulak lagi satu kena merah ke tu drop, lepas tu pulak pokok kena biru ni ke dia break ke, kita tengoklah macam mana nanti. Okay, kena biru ni dia boleh break. Kalau dia boleh break kena biru ni kan, kalau dia boleh break kena biru ni, tunggu dia retrace balik dari sini. Ha, masuklah sell. Tunggu retrace lah, jangan dia break macam ni terus dekat sell. Haa, jadi kot length nanti. Macam ni tak apa, kalau nak masuk lah. Haa, kalau macam tengah duit naik ni, kalau tekan sell, hati-hatilah, sebab dia belum ada lagi confirmation nak drop tu. Haa, takut dia naik lagi. Sampai sini pun ada kawasan ni, kawasan-kawasan halangan lagi kat sini. Kawasan-kawasan yang dia boleh pergi. Haa, jadi hati-hati. Boleh lah nak tunggu confirmation untuk drop, baru kita akan masuk sell lah kat situ. AUD USD. KUD USD. Macam juga head and shoulder kat sini. Head and shoulder besar lah. Ha, boleh jadi ini pun head and shoulder juga. Kita tengok daily dekat belah. Nampak dia macam reversal lah. Haa, jadi ini setup reversal. Dia pun dah sampai kawasan-kawasan resistance ni. Mungkin dia boleh drop.
Bahu, bahu kiri, bahu kanan. Bahu kanan dah siap dah. Kita tengok dekat F4 ada confirmation tak. Okay, F4 kat ni dah banyak kali dah buat confirmation ni. Nampak kawasan ni dah reject. Okay, patutnya kat sini kita kena masuk dah. Tapi tak apa, boleh je nak masuk. Sini kan ada support. Okay, tunggu dia breakout support ni. Kan? Tunggu dia breakout, dia retrace balik. Ada confirmation untuk drop. Kita masuk lagi set. Tapi kat sini pun kita kena tengok lah. Boleh break lah support ni. Boleh break support ni, dia boleh turun. Tak boleh break support tu, dia naik balik. Ya. Yeah. Dia naik balik. Macam tu je, geng. Okay. Jadi, tak ada apa sangat pun. Okay, mudah saja. Kalau dia boleh break, dia boleh retrace. Dan dia jatuh lagi. Tapi, confirmation lah. Apa pun. Janganlah masa dia retrace tu, kita tekan sell. Jangan macam tu. Boleh lah. Okay, USD card. Dah, kita cari apa? Kita masuk pay USD je. Meja pay sahaja. Okay, USD card ni downtrend teruk lah. Downtrend melampau lah, geng. Okay, macam sini ada breakout kan. Okay, sekarang ni dia tak nak buat retracement lagi ke atas balik. Kalau boleh lah, tunggu dia retrace balik dekat zone support ni ke, dekat area-area resistance, bearish dengan fee ni ke. Kat pasal ni boleh lah nak masuk. Sebab sekarang ni ada bawah lagi. Kalau lama nak tekan sell pun agak bahaya lah kat situ kan. Jadi dia boleh naik balik. Jadi hati-hatilah. Okay. Jadi cat. USD CHF. Follow. Okay. USD CHF ni pun downtrend juga. Kita tengok daily. Okay, daily pun downtrend. Menurun kat macam ni. Tapi kat daily ni macam nak jadi satu reversal lah. Okay. Tengok sini eh. Dia pun dah sampai cu kat area-area. Sekejap lah. Okay, dia sampai bucu kat sini dah. So dia nampak sini. Sebelah kiri ni pun ada support banyak. Okay, support tu. Boleh jadi yang ni dia nak siapkan dia punya satu bentuk. Reversal head and shoulder lah, kita tak tahu. Okay, sini ada resistance. Okay, dah ada break. Clean kat situ, resistance, break, retrace, naik balik. Tapi kat sini ada resistance lagi. Dia drop balik lah. Kawasan halangan ni agak kuat lah resistance kat sini. Ataupun bearish engulfing kat sini. Dia drop balik sampai sini. Okay, sekarang ni dia dalam zone dalam dekat kawasan area-area nak jadi bahu kanan. Okay, area-area sini lah, bahu kanan dia ni. Okay, tapi belum ada lagi confirmation. Confirmation untuk nak apa? Naik, belum ada lagi. Okay, kalau macam kat area sini, kita jangan lagi lah masuk. Boleh-boleh tunggu confirmation dulu. Okay, ataupun kita tunggu breakout lah, geng. Breakout nak naik. Okay, macam ini tak ada lagi lah breakout nak naik ke. Dia tak ada break resistance kat sini. Sebab kat sini pun kalau kita boleh nampak kan. Okay. Sini pun dia macam nak buat head and shoulder tau. Jadi boleh jadi ke dia akan naik balik dari sini. Kan, untuk dia nak turun balik ke sini. Boleh jadi ke. Sini ataupun ke sini lah. Boleh jadi juga. Kita tunggu lah tengok macam mana set up macam ni. Kalau macam ni kalau boleh jangan lagi masuk buy. Okay, kalau nak masuk buy pun
Busuk-busuk pun adalah satu candle momentum nak naik kuat lah. Macam ni tak apa kuat sangat. Lagipun dia belum sampai kat dekat kawasan sini lagi, area di sini. Yang dia boleh nak boleh jadi head shoulder tu, dia kena pergi area sini. Buat ni area support, resistant, kawasan sini dia banyak SNR lah kat sini. Mungkin di kawasan key level ke. Jadi dia naik sampai sini, dia buat head and shoulder ni kat sini, nampak? Head and shoulder kat ni. Dia drop sampai sini. Mungkin dia boleh naik balik. Sampai mana? Sampai resistance sebelah kiri ni. Resistance sebelah kiri ni. Sampai situ lah dia pergi. Tapi lambat lagi lah kalau dia naik jadi, lambat. Ini setup long term ke. Position. Dan boleh jadi juga dia turun sampai sini, ada momentum nak naik, dia naik terus. Boleh jadi juga. Macam tu pun boleh jadi juga. Jadi hati-hati. Okay. Dan turun sampai sini, dia naik balik sampai sini. Nak drop balik pun boleh juga sampai sini. Dia macam-macam kan? Jadi apa pun, kita tunggu je confirmation. Tak ada confirmation, kita tak masuk. Bila kita tak masuk, kita takkan rugi apa-apa pun. Jadi, relax sudah. Tunggu formation. Macam ni kita tengok setup yang agak boleh pergi jauh lah. Term. Cari banyak lah setup head and shoulder ni. Kat pair USB ni. Tak best ni kan? Reversal. Nampak ni. Kita nak cari reversal tu pun, kita kena tengok tempering kan? Kita tengok resistant yang pucuk dia ni. Okay. Kita tanda dia. Tengoklah kat sebelah kiri. Dia pergi kat mana? Sini ada resistant. Sini ada resistant. Bila ada resistant, mungkin kawasan tu, kawasan dia nak buat reversal untuk drop balik ke bawah. Okay. Nanti kat sini pun cantik ni. Tak perasan lah setup ni. Aduh, ni baru perasan. Okay. Head and shoulder. Ini baru best. Tak trade. Head and shoulder. Okay, tapi tunggu alur dia retrace balik ke atas tu. Baru kita masuk sell. Macam sekarang ni dia ada kat bawah lagi tu. Tak pakai ni ke bawah macam tentu dia tu. Mana? Ni head and shoulder tu. Alamak, cik Emon lah. Jom. Sell kat sini. Sekarang dia kat sini. Tu. Tentu kan? Okay, dia breakout support ni. Dia retrace balik dari sini. Daily je kan? Kat sini pun dah ada dah ni confirmation. Kalau kita kecilkan time frame ke H4. Okay, H4 dah ada dah tu confirmation. Okay. Confirmation dekat daily dah ada. Okay, confirmation dekat daily dah ada. Tapi sebenarnya kalau nak masuk sell kat ni, bahaya sebab apa tau. Sebab dia boleh retrace je naik balik ke atas. Dia boleh je nak retrace balik ni, naik ke sini. Jadi tunggu retracement, baru kita masuk. Kalau nak okey, confirmation lah. Macam tu. Boleh breakout support ni, boleh turun lagi. Tak boleh breakout support ni, dia naik balik. Macam tu saja geng. Kalau boleh breakout, hold je position tu. Tak boleh breakout, tak payah hold. Okay lah. Lagi apa lagi? Aku buat pair USD je tau. Ada USD, major pair saja. Pair link tu tak buat lah. Ada lagi lah. Saya tak ada. Good. Okay, good. Okay, good sebenarnya. Bahaya lagi lah kalau kita nak ambil position buy ataupun sell dekat gold ni.
Sebab dia ni tengah sideway lah kat sini. Bila dia jadi macam ni ya geng, dia boleh naik, dia boleh turun. Jadi bahaya. Dia boleh naik, dia boleh turun. Bahaya ni tengok. Dan tu sideway dia naik turun, naik turun. Memang banyak geng. Dalam ni kita tak nampak geng. Kalau apa bubuh lot baru betul dia punya sakit tu macam mana. Dan ni memang kita tak nampak. Jadi dia dalam zone sideway, sideway lagi. Okay. Boleh jadilah yang ni dia nak buat apa, reversal. Boleh jadi untuk naik ke atas. Sebab sini pun dia dah breakout. Ini retracement. Tapi masalah sekarang ni, dia tengah dalam zone sideway ada sini. Ini yang masalah ni. Sebab kat sini pun dia boleh nak drop balik ke sini kan. Jadi sekarang ni hati-hatilah. Jadi, kalau nak buy tu kalau boleh tunggu bawah lagi lah. Bawah lagi kan. Dari sini kan, area-area. Dari Singapin, dia boleh je nak pergi dari sini. Sebab betul ni pun lebih kurang macam head and shoulder lah kita tengok ni kan. Sini pun boleh pergi ni. Kalau tengok dekat H1 nampak ada sideway dari sini kan. Jadi kalau sideway macam ni, dia boleh naik, dia boleh turun. Hati-hatilah kalau hangpa tak sedok. Duk confident level tinggi sangat lagi kan kalau macam ni kan. Kan? Kalau macam ni, hati-hati. Kita tak tahu nak ke mana orang ni. Tak ada signal pun. Kalau ada signal breakout ni boost sekali kan. Dia dalam so sideway kan. Sideway ni kan, dia tak macam zone trending tu tau. Bukan macam zone uptrend, downtrend dah. Dia sideway ni. Kalau ada signal yang kita ada guna sekalipun eh, dia takkan jadi lah. Jadi tapi dia tak macam yang kita harapkan lah. Jadi hati-hati. Macam sini lah. Breakout. Retracement. Naik balik sampai sini. Sampai sini je. Lepas tu drop balik. Kalau tak ada ADP, jatuh lah. Macam mana? Nampak? Sini adalah breakout tapi sikit sangat. Itu sideway. 2-3 hari nak boleh. Sideway je ni kan. Oh, sakit hati. Jadi hati-hati. Ini breakout. Retracement. Nampak? Formation. Masuk. Sideway. Jadi? Memang tak boleh kan kalau sideway macam ni kan. Kita nak masuk position memang tak sesuai lah. Sebab tu lah kita nak trade ni, kita kena ada tempat yang boleh masuk dan ada tempat yang kita tak boleh masuk. Jadi tempat yang kita tak boleh masuk ni sideway lah. Kawasan yang kita tengok market sideway, naik turun, naik turun. Kawasan tu memang kita tak boleh masuk geng. Walaupun dah set up gila-gila dalam tu kan. Tak payah kan. Bahaya. Jadi apa boleh kita buat? Tunggulah. Tunggu tengok market ni. Dia nak buat apa, naik ke turun. Kalau kita nak buy, kalau boleh tunggu dia dah jatuh lagi. Tunggu dia dah dekat bawah lagi. Sebab ni dah tinggi lah ni. Kalau kita buy ni, dia boleh dia nak ke sini. Jadi tunggu bawah sikit. Ada information nak naik ke. Macam ni jangan buat apa lagi. Sebab kita tak ada signal nak naik turun kat sini. Nak naik ke nak turun market ni? Jadi bahaya. Kalau nak kira ini punya breakout kan. Ini retracement. Boleh tapi dia boleh je nak drop lagi. Confirmation nak naik tu belum ada lagi. Belum kuat lagi. Jadi hati-hatilah kat goal ni. Boleh je nak masuk. Cuba je lah. Tapi MC jangan marah. Okay, weekly analysis kita pun dah settle lagi. Okay, jadi lepas weekly analysis ni, okay, aku nak beritahu kamu semua cara-cara macam mana kita nak konsisten dalam trade forex ni. Apa rahsia dia? Macam mana kita nak konsisten? Sebab apa aku selalu MC? Okay, ini je. Aku duk tengok lah kan. Lalu trader yang selalu sangat duit MC ni sebab apa tau? Sebab
depa ni selalu sangat trade. Ha. Kira esok buka market buka, okey dah trade. Ha, hari tu juga dia nak profit, lepas tu esok lagi dia trade lagi, esok lagi dia trade lagi. Ha, macam tu. Jadi lah geng, dia dalam forex ni kita tak perlu pun untuk kita trade hari-hari. Ha, dia tak perlu pun kita nak trade hari-hari untuk kita nak buat duit dah. Kita macam ni aja. Contoh tadi kan, apa tengok aku punya weekly NCA tu kan, ada setup cun. Okey. Macam ni hari apa? Okey. Ini hari Sabtu. Okey, Sabtu. Okey, kita dah cari dah setup. Okey. Kita dah cari setup dekat apa? TradingView ke apa kan. Okey, kalau kita nampak setup tu okey cun. Kita pilih satu je untuk minggu tu. Minggu depan. Untuk minggu depan ni kita pilih satu setup tu je. Ha, jadi kita nampak long term macam ni kan, dia nak turun. Ha, kita standby lah setup ni. Kita tak payah dah duk pergi kat semua pair macam aku cakap kan. Okey, ha ni boleh masuk buy, boleh masuk sell. Jangan duk pergi semua. Bukan semua kita nak trade. Lepas tu masa nak trade tu, janganlah pergi tekan. Oh, buy gold. Ha, sell euro USD, sell GBP USD. Jangan macam tu. Kita cari satu setup saja, satu entry saja. Untuk minggu tu sahaja. Satu setup minggu. Minggu tu satu setup. Tak payah hari-hari trade. Ha, jadi kita target lah pip yang agak besar sikit kan. Macam ni dia boleh pergi lah dalam 400 pip. Aku kira itu. Ha, dalam 400 pip dia boleh pergi. Ha, jadi 400 pip seminggu okey lah. Ha, daripada orang duduk cari apa? 40 pip sehari. Ha, belum tentu lagi lama trade nak cari 40 pip tu. Belum tentu lagi dia jadi hari tu. Kalau 40 pip tu kena SL, sakit hati kan. Jadi kita cari satu setup dia tu minggu tu. Banyaklah, banyak trader yang MC sebab terlalu banyak sangat trade, terlalu over trade sangat. Jadi rahsia dia nak konsisten ni. Satu minggu satu setup dah lah. Satu minggu satu setup, jangan setup bersepah. Banyak sangat setup, tak tahu nak pilih yang mana. Jangan macam tu. Kita trade seminggu satu setup. Setup. Setup tu target lah yang agak boleh pergi 400 pip, 500 pip kan. Ada, ada je. Kita buka lah time frame H4 daily. Itulah tempat kita. Kita tak payah duk pergi dekat ni M30 ke M15 kan. Tak payah. Kita main kat H4 lah. Kat daily je. H1 pun tak payah. Macam tu je kan. Ha. Kalau abang tanya cara aku trade macam mana, check effect trade macam mana ni, profit apa semua ni, aku macam tu lah. Satu minggu tu satu setup sahaja. Pernah tengok aku pun lagi aku tu. Oh, hari ni trade GBPUSD, hari ni trade EURUSD. Pernah lah? Tak pernah kan. Memang tak ada kan. Bukan hari-hari aku trade kan. Ha. Bila trade hari-hari kan, memang mudah lah kita nak MC tu. Memang mudah untuk kita nak MC. Kita punya emosi tu kan tak terjaga kan. Terganggu. Jadi rahsia dia satu minggu tu satu pair, satu entry saja. Ha, lepas tu pandai apa lah. Apa nak layer lah. Ikut apa lah. Apa nak target pun persen. Ha. Tak payah pun trade hari-hari. Cuba lah. Cuba. Kalau aku tak percaya, aku cuba dulu. Okay. Macam sebelum ni, okey, abang duk hari-hari trade ni. Hari-hari 10 pip, 10 pip. Lepas ni abang cuba cara ni. Ha, cara yang aku cakap ni. Ha, hari tu, minggu tu, satu entry, satu setup saja. Tapi target lah dalam 400 pip yang aku cakap tadi tu. Ha, boleh pergi. Kalau minggu tu masih lagi floating. Ataupun dia dah running 200 pip. Boleh. Dia nak ambil 200 pip pun dah okey dah seminggu. Ha, ataupun kalau nak hold je lah. Letak break even. Dah pergi 200 peak, letak break even 100 peak ke. Macam tu je kan. Ha. Macam tu je. Nampak tak payah trade hari-hari. Dia, kalau kita trade hari-hari ni pun belum tentu lagi dah trade hari tu. Hari tu juga kita kaya tak kan. Belum tentu. Ha. Jadi, trade relax-relax je. Bila kita trade macam ni, kita tak terlalu emosi tau. Bila kita terlalu banyak sangat masuk pair. Sekali kita entry kan. Sekali kita trade. 3 pair lah kita masuk kan.
Oh, sat nak tengok pair ni, sat nak tengok pair ni. Jadi dia buat kita apa? Pening kepala kat situ. Jadi hati-hatilah kalau apa nak apa? Nak trade tu. Cubalah cara yang cakap ni, cuba dulu. Okay, mungkin ampa boleh selesa lah dengan cara ni. Ampa tak perlu pun nak buka MT4 tiap-tiap 5 minit tengok MT4. 5 minit tengok MT4. Ha, dia duduk tengok kerap sangat tu yang punca. Itu punca yang nak MC tu. Ha, jadi, cubalah cuba. Ha, cubalah cara yang aku dah guna ni. Aku dah guna okey lah cara ni. Walaupun saya tak banyak, okey je. Minggu satu setup pun dah boleh buat duit dah. Ha, kadang boleh cover untuk duit untuk sebulan tu ke. Ha, dua bulan punya duit pun boleh cover kan. Boleh, bukan tak boleh. Jadi tak perlu pun nak trade hari tu. Okey, hari ni nak trade nak buat $10. Ha. Kalau apa pun lama sikit mungkin boleh pergi sampai $50 ke $60 kan. Ha, jadi cuba cara ni. Cuba. Tapi apa kena berani sikit lah nak hold tu kan. Hold tu kena berani lah. Tapi nak hold tu, setup pun kena okey. Janganlah hold 2-3 hari time frame setup M5. Jangan macam tu. Carilah time frame yang padan sikit untuk nak hold tu. Daily ke. Ha, okey lah. Weekly kan. Macam tu. Tunggu sampai jadi setup. Dah jadi setup, ada confirmation. Baru kita masuk. Jangan setup macam ni. Belum jadi lagi ni. Jangan macam yang belum jadi ni, yang pergi masuk dah. Memang lambat sikit nak tunggu. Ataupun mungkin boleh floating kan, tiba-tiba naik turun, naik turun. Jadi tunggu setup jadi dulu, baru kita masuk. Macam tu je geng. Cubalah cuba. Okay, yang tu saja daripada aku cek FX. Okay. Yang video ni ada dua benda lah. Banyak cara apa. Weaklyensis. Dengan cara ekosistem lah dalam. Dan trade forex. Jadi jangan lupa share lah YouTube channel Cik FX dekat kawan-kawan apa yang mana-mana yang nak belajar trade forex. Okay, yang selalu MC tu boleh tunjuk. Yang apa yang selalu MC tengok video ni, apa cuba cara yang cakap tadi tu. Jangan trade hari-hari. Hari-hari ni, okay, contoh hari Senin market buka, trade hari tu. Okay, lepas tu close hari tu. Selasa, trade lagi Selasa. Jangan macam tu. Sampai Jumaat ni. Selagi market buka, selagi tu lah ke entry. Jangan macam tu. Lepas ni, cuba. Cuba cara yang cakap ni. Cari satu setup macam ni, setup cun. Tunggu sampai jadi setup tu. Masuk je entry. Hold lah seminggu tu. Macam tu kan. Itu je cara dia. Konsisten. Jadi kita tak pening sangat kepala. Selalu banyak setup ni boleh buat kepala kita pecah ni. Jadi kalau nak trade ni macam ni je. Kalau nak relax-relax kan. Minggu tu tak ada lah nak fikir lah. Ini nak masuk pair pun tak buat duit lagi. Tak ada nak fikir benda tu. Orang dah tahu lah satu pair ni. Buat duit kat satu pair ni dah cukup dah. Ha. Itu je cara dia. Okay. Aku rasa yang tu sahaja. Okay. Jadi siapa-siapa yang belum ada broker lagi kan. Nak promote sikit lah. Okay. Yang siapa-siapa belum ada broker boleh daftar dekat bawah. Dekat link kat bawah video aku ni. Okay, lepas tu siapa-siapa lah kot-kot nak beli jam kan. Jam raya ke, kasut raya ke, boleh roger dekat IG acapeffect.store. Aku dah jual kan. Aku dah jual jam sekarang ni. Kita buat bisnes jam. Jam banyak lah sikit. Macam kasut tak banyak dah. Kasut tak banyak dah kat aku. Kalau jam G-Shock orang nak cari, aku boleh roger. Aku lah, ada lah. Aku dah buat promosi jam G-Shock. Jam G-Shock apa basic ya. Aku jual 400 je. Tapi original lah. 400 je. Jadi kalau nak beli jam G-Shock, boleh tengok dekat IG acapeffect.store. Aku ada jual kat situ. Boleh pergi lah tengok jam-jam yang aku jual kat situ. Okay, lepas ni mungkin aku akan ambil stok jam banyak lagi. Aku buat bisnes jam malam ni. Trade-trade juga. Bisnes pun bisnes juga. Jadi macam tu lah. Kalau nak beli jam, boleh support Cik Efek kan. Cik Efek jual jam sekarang ni. Beli jam raya kan, nak raya ni kan. Tapi tu lah, tak boleh raya kan. Sedih kan. Dah plan nak beli kampung ni kan. Last kali ada. Tak boleh nak buat apa kan. Tak tahu lah macam ni, macam mana ada. Tak raya apa lah. Aku raya sini ni. Kat dah.
Sedih ke lah. Duit tunggu eh nak raya kan. Dah sekali aduh. Cuti pun tak boleh raya. Nak apa? Raya pun tak boleh. Itu je lah. Okay. Kalau nak support Cik Fat boleh. Boleh pilih jam. Ataupun boleh daftar broker bawah video ni. Okay, yang tu saja. Okay, lepas ni mungkin aku nak buat baju. Plan nak buat baju ni. Tapi tu lah. Design baju tak siap lagi. Okay, itu saja daripada aku, Cik Fat. Terima kasih ya sebab dah support Cik Fat. Okay, jangan lupa share YouTube channel Cik Fat ke kawan-kawan yang nak belajar trade forex. Okay. Yang tu saja daripada aku. Assalamualaikum. Bye-bye.